Welcome to Ting Bahasa. Selamat datang di Ting Bahasa. Let's learn number in Bahasa Indonesia. Mari belajar nomor dalam Bahasa Indonesia. 1. 1. 2. 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. 30, 30. 40, 40. 50, 50. 100, 100. 200, 200. 300, 300. 400, 400. 500, 500.